Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bersama saya Cikgu Ahmad Rizwan bin Abdul Wahab. Hari ini Cikgu akan mengajar kamu pendidikan kesihatan tahun 5. Unit 12, Nutrien Kesihatan, Subtopik Nutrien Menjamin Kesihatan. Kita, tengok, kita lihat standard kandungan. 8 perpuluhan satu. Amalan pemakanan sihat nutrien. Standard pembelajaran menyatakan kepentingan pengambilan nutrien daripada pelbagai jenis makanan. Objektif pembelajaran. Pada akhir PDPC, murid akan dapat menyatakan kepentingan pengambilan nutrien daripada pelbagai jenis makanan. Okey murid-murid, apa itu nutrien? Nutrien ialah bahan atau zat makanan yang diperlukan oleh tubuh untuk tumbuh saran. Pengambilan nutrien yang mencukupi akan memastikan kamu sihat, bertenaga dan pertumbuhan tidak terganggu. Kategori nutrien. Okey, nutrien yang diperlukan oleh tubuh badan kita boleh dikategorikan kepada empat kumpulan. Yang pertama, vitamin garam mineral dan serat. Yang kedua, lemak. Yang ketiga, protein. Yang keempat, karbohidrat. Nutrien-nutrien inilah yang membantu tubuh badan kita supaya sentiasa sihat dan cergas. Okay, seterusnya, kita lihat kepentingan vitamin. Yang pertama, tumbesaran yang sempurna. Yang kedua, menyihatkan mata, kulit, rambut dan kuku melancarkan penghadaman seterusnya penglihatan yang baik dan terakhir penting untuk merawat sel-sel tubuh serta metabolisme badan Okey apabila kekurangan vitamin kesan-kesan yang kita akan dapat yang pertama enzima yang kedua kanser yang ketiga penyakit ginjal yang keempat, anemia. Yang kelima, penyakit mata. Dan terakhir, hipertensi. Kita lihat kepentingan mineral pula. Eh. Ya, okay. Yang pertama, pertumbuhan dan proses metabolisme dalam sel badan. Yang kedua, membantu fungsi saraf serta dapat membantu menukar makanan kepada tenaga kesan kekurangan mineral yang pertama anemia yang kedua kulit kering yang ketiga mudah lelah keempat masalah keseimbangan hormon yang kelima osteoporosis yang keenam proses metabolisme tubuh terganggu okey anak murid sekalian kita tengok kita lihat kepentingan serat Okey, serat ni membantu kita untuk menjaga fungsi sistem pencernaan agak lebih baik. Seterusnya membantu penyerapan nutrisi di usus, menjaga aktiviti usus secara tetap dan optimal, membantu merangsang sistem penghadaman dan mengelakkan sembelit. Kesan kekurangan serat. Yang pertama, sembelit yang kedua, meningkatkan risiko penyakit jantung. Ketiga, berat badan bertambah. Keempat, kolesterol tinggi. Kelima, diabetes. Keenam, rasa lelah dan muat. Okay, kepentingan lemak pula ya, eh, anak murid. Sumber yang membekalkan tenaga serta membantu penyerapan vitamin A, D, E dan K serta mem pembentukan hormon di dalam tubuh. Yang kedua, sebagai penebak haba dan melindungi organ dalaman tubuh badan kita. Kesan kekurangan lemak kepada kita semua. Yang pertama, kita akan kekurangan vitamin. Yang kedua, melambatkan proses penyembuhan luka. Yang ketiga, keborongan atau gangguan perasaan, yang seterusnya keguguran rambut, yang terakhir mudah sakit. Kita lihat kepentingan protein dulu eh. Yang pertama menghasilkan enzim dan hormon, menyokong sistem imun dan mengekalkan tahap tenaga dan stamina yang tinggi. Yang kedua, pertumbuhan dan perkembangan otot. Yang ketiga meningkatkan metabolisme. Kesan kekurangan protein ke, kepada tubuh badan kita. Eh. Yang pertama tekanan darah rendah. Yang kedua penyakit hati. Ketiga bengkak di kaki, perut dan tangan. Yang keempat anemia dan keletihan. Yang kelima luka lambat sembuh dan terakhir masalah rambut gugur, kulit kering dan kuku. Jadi okay, kita tengok kepentingan karbohidrat. Yang pertama membekalkan keperluan tenaga untuk seharian. Yang kedua memberikan anda rasa kenyang dengan cepat dan lebih lama. Yang ketiga membantu sistem penghadaman kerana ia memiliki serat tinggi. Kesan kekurangan karbohidrat yang pertama melambatkan perkembangan otak. Okey, saya nampak awak. Melambatkan melambatkan perkembangan otak. Yang kedua, kekurangan gizi. Yang ketiga, pertumbuhan tubuh badan terbantuk Yang keempat, risiko penyakit jantung, gangguan jantung. Yang kelima, badan lemah dan tidak bertenaga. Panduan pemakanan. Pengambilan lebih banyak makanan dari aras bawah piramid. Bijirin, nasi, roti dan ubi. Seterusnya, mengambil banyak buah-buahan dan sayur-sayuran. Yang ketiga, mengambil jumlah sedikit protein, ikan, ayam, daging dan kekacang dan produk tenusu. Seterusnya, mengambil lemak Minyak, gula dan garam dalam kuantiti yang sangat sedikit. Uji minda kalian, okay, nomor semua nyatakan satu nutrien yang te terkandung dalam makanan di bawah. Ya yeah, betul, karbohidrat. Kini okay, nyatakan satu nutrisi yang terkandung dalam makanan di bawah ni, buah kiwi. Betul, vitamin. Okay, nyatakan satu nu, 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 nutrien yang terkandung dalam makanan di bawah. Ayam goreng, ayam golek, protein. Okay, betul. Okey, tanya anak murid semua. Okay, info penting. Akhir sekali, anda bukan sahaja memerlukan protein, karbohidrat, lemak, vitamin dan mineral yang betul. Tetapi anda juga memerlukan vitamin cecair yang mencukupi untuk tetap terhidrasi termasuk dos serat yang baik. Anda digalakkan minum air kosong kerana air kosong tiada kalori, bahan pengawet, perisa tambahan atau pewarna. Terima kasih.